What you like, yeah. So, dan apa? Dah banyak map dulu eh. Tiga, ada tiga. Ini pun rework, what the fuck is this? World is reinforced! Eh, ni pun, ni pun baik-baik ya. Don't get tricked. Reinforced the wall. 10 seconds. Ambush set. Stay clear. 5 seconds left. Bomb located by Op 4. EDD mount. Let them come. Barricade up. Tahu eh. Mana? Mana si? Ah ni, luar sini. Dia gerak, dia gerak. Rappling di atas. Putih belut ada sana. Melobi eh. Wow, seram. Eh, dia masuk site, siap. Eh, tak mati. Oh. 4 remaining. Nice one lah. Hotte. Eh, dengar-dengar punya kat control tadi banyak bunyi. Satu asyik tak ada. Babi. Kena scan. Tak, kau angkat trap kau kena dengar ni. Tacho yang kau bunuh. Oh. Tak, lagi satu tu kat blue. Blue dengan security tadi. Tak tahu lah. Mampus lah. Kasa Bandit lah. Oh ni bodoh ni klip babi. Apa? Kau dah tak kisah eh. Kau apa ni? Warm up ke apa? Kau tu main dia. Ha, main je lah. Oh, masa tu warm up. You know why or not? Because kan secure the bomb. Macam dulu warm up kan. Tapi outcome tak dapat. Tu lah. Zero frag, one frag. Oh, masa mat dulu. Oh, main je lah kan. Reinforce ni lah, VIP lah, tak ada orang. So, dah ada dikit pas, tak boleh aku reinforce. 5 seconds and counting. Reinforce hold! Located a bomb, be ready for hostile action. Let's go boys, let's win this. Tak cukup reinforcement ya. Ah, sekarang kena reinforce ni, VIP punya tu, dua wall. Kita tak ada orang dapat masuk.
kanan. Dah masuk inside ke? Inside. Eh! Bodoh! Dia tak nak mati siap! What eh? Luggage. Wait. Sorry. Oh, ada figure boost lah. Op 4, last operator standing. Manis ya tu. Wait. Bodoh, aku ingatkan tu siapa ni? Silencer pula aku nak cakap. Kavera, aku ingat Kavera ada kat situ. Babi terkejut, Mike.